Stesen rangkaian media Prima Cemerlang rangkul anugerah utama di Anugerah Media Kesihatan 2011. Wartawan Berita TV 9 Amin Hayat Abdul Rahim memenangi hadiah sagu hati anugerah kewartawanan kesihatan terbaik 2011 bagi kategori televisyen anjuran Kementerian Kesihatan malam tadi. Ia diraih melalui laporan khas stigma pendermaan organ. Anugerah disampaikan Menteri Kesihatan Datuk Seri Liao Tiong Lai. Alhamdulillah, syukur kepada Allah kerana memberi saya peluang sekali lagi pada tahun ini. Walaupun begitu, walau tidak menang sekalipun, tetapi tujuan saya membuat laporan stigma pendermaan organ adalah untuk memberi gambaran lebih jelas kepada orang ramai tentang betapa murninya pendermaan organ di sisi semua agama. Beliau memenangi wang tunai RM1,000 serta CJ penghargaan. Wartawan NTV7 Melissa Ong memenangi hadiah utama bagi kategori laporan berita televisyen. Manakala wartawan media prima dari Majalah 3 Irin Putri Azmi diumumkan pemenang bagi kategori anugerah program kesihatan terbaik. Sebanyak 156 pencalonan diterima tahun ini.